dah. Oh, gigi kok. Oh, macam gigi ni. Dah tekong strike. Ui, agak kau naik ah. Mai layang-layang tu. Mai. Mai. Jauh. Tu dia main layang tu. Depan jauh, depan jauh. Depan jauh. Apa hal kau yang laju yang lagi? Gini bang. Kuat ni. Kenapa? Kuat tu dia. Tu masa tahan pakai ibu jari. Dah, naik. Kejar. Tak boleh lah. Tak boleh. Nanti dia ikut karang habis. Tak, air ni tolak laju. Bila kita tolak laju, dia kena situ je. Wah, tu lah. Ada. Malah nak salah. Dia duduk diam je. Dia main bawah je. Tapi angin kuat. Tak tahan angin. Oh, menekan je. Padu. Padu dia. Apa? Macam layang nak pergi. Lalang kot. Lalang ke tinggi je? Tengok je. Lalang. Tengok macam tinggi. Macam tinggi je. Lalang. Ni batang. Oh, tinggi lah. Mantap. Boleh bang. Tinggi. Patutlah. Oi. Kat sikit bang. Ya. Mantap.
Biar. Mantap. Tengok macam kau. On. GoPro nak? Jangan masih sangat. Kau tak ada apa tu. Tu. Saya ni. Saya ni. Bang kau meraba. Meraba. Saya ni. Mata kau kecil. Dia makan daun je. Sedut. Breakfast pagi. Betul bang. Gabu bang. Kerapu bang eh? Gabu. Sau. Yeah, good size lah. Jangan tahan pun. Micro G. Baik, Rok kata kalau boleh pusing ni. Ni. Boleh lambat. Lihat ni. Mujuk dia. Naik. Berat ada bunyi. Oh je pam dia. Tak apa tu. Mulut dia lembut. Dia pergi biar. Okey bang. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan high stick sangat. Maintain dia. Gulung sikit-sikit eh. Memang dia kuat bang. Hello. Dia tak besar ni. Target apa bang? Baik kan? Baik. Baik bang. Dia tak besar. Saya tak besar ni. Light. Micro G. 0.4 PE 1. Belajar ni. Dia naik lah. Mantul. Ui, tak nampak lagi. Nampak. Dekat lah. Di sana. Dia belah bawah. Oh. Cermin tak bang? Oh, baby. Oi, baik. Ha, lesen baik. Lesen baik. Rompin. Lagi rompin jauh sangat. Ha? Nak pergi rompin jauh sangat. Ya, Faris strike.
Boleh lah. Lalang. Tunjuk sikit. Padu Faris. Salah gambar sikit. Okay.